Okay, nothing happen, I guess. Mandikan mayat. Mayat akan dimandikan dia sebelum. Oi. Dia nak kerja aku, mat. Apa tu? Even if you in this ship right here, they will hunt you. Yep. You will die too in here, in this ship, the most safe place. You know? Okay, nothing happened, I guess. Hello, mister. How are you doing today? Are you good? Pula. Sini. Kenapa? Kan. Sini. Tengok. Hoi. Yo. Wish. Pak mati dia bagi. Asal. Siapa masuk tadi? Ha? Siapa masuk? ID dia masuk. Ya aku. Punya apa tu? Tak tahu? Tak ada benda? Tak ada maklumat. Akbar! Ayuh. Bilang.